dekat dalam yang keluar tu pukul 10.30. dah susah nak online tu. Sebab macam nak invite 30 minit tu betul-betul semua start. Lain sangat lah. Anak saya di kursus terus bawa main game. Okay. Sebab macam nak invite 30 minit tu betul-betul semua start. Lain sangat lah. Serius lah. Sekarang dah ambil ke? Serius lah. Sekarang dah ambil ke? Serius lah. Sekarang dah ambil ke? Nak dipanggil tadi kenapa? Got you on my mind, think about you all the time. My body wants you night and the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind, think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away.
24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. 24/7 got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day. But my head is screaming, go away. 24/7 got you on my mind. Darling, I don't have the time. Night and day. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam UiTM di hati. Yang berusaha Dr. Fadilah binti Jailani selaku penasihat program Digging into Food Science Video Competition, yang dihormati barisan para pensyarah sains dan teknologi makanan, barisan juri jemputan dan seterusnya para peserta yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke majlis perasmian penutup Digging into Food Science Video Competition. Terima kasih kerana menyertai siaran langsung ini. Sidang hadirin sekalian,
kita yang dikasihi. Pada masa ini, kita mempunyai seramai 29 orang penonton bersama-sama dengan kita dalam siaran langsung ini. Terima kasih semua kerana meluangkan masa anda untuk bersama kami pada pagi ini. Hadirin yang dimuliakan, bagi memberkati majlis kita yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh saudara Muhammad Adib Wazif bin Muhammad Basir. Dipersilakan. Bagi memberkati majlis kita yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh saudara Muhammad Adib Wazif bin Muhammad Basir. Dipersilakan. Bagi memberkati Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibati lil muttaqin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Antal Azizul Jalil. Sesungguhnya kami merasakan rasa syukur kepada kerana telah mengizinkan kami untuk berada dan hadiri majlis penutupan Digging into Food Science Live 2021 pada hari ini. Sesungguhnya kami diberi keberkatan dan rahmat. Semoga segala usaha kami dalam menjadi majlis ini mendapat paredaan Digging into Food Science Live. Ya Allah, ya Tuhan, kami berkuasa melaksanakan apa yang kita kehendaki. Jadikanlah hari-hari yang kami lalui dimulakan dengan rahmat-Mu, pecahannya barakah dan disudahi dengan keampunan-Mu. Dan juga jadikanlah hari-hari yang kami melaksanakan apa yang kita lalui permulaannya melalui dimulai kemenangan dan pecahannya barakah dan disudahi Allah Tuhan yang Maha. Kami mohon kehadap-Mu semoga Engkau menjadikan majlis ini sebagai sebuah wadah untuk kami bersatu padu, bekerjasama dan bantu-bantu dalam kalangan kami dan juga demi membangunkan dan memantabkan institusi kami. Semoga Engkau menjadi Allah majlis ini sebagai sebuah wadah untuk kami bersatu padu, bekerjasama dan bantu-bantu dalam kalangan kami dan juga demi membangunkan. Semoga dengannya kami mampu menepani cabaran berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat, syarikat dan negara. Serta semoga dengannya kami menghadapi segala cabaran yang berat. Kami mohon kepada-Mu ya Allah pelajar yang beramanah, bertanggungjawab dan menjuruskan masyarakat ke arah masyarakat yang cemerlang, gemilang dan gembira. Ya Allah, kepada pertemuan kami ini sebagai pertemuan yang diberkati dan dirahmati. Dan jadikanlah perpisahan kami seperti ini sebagai perpisahan yang Engkau pelihara daripada mara bahaya dan keburukan. Rabbana atina dan dirahmati wa fil akhirah. Perpisahan kami seperti ini sebagai perpisahan Allah ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Muhammad Adib bin Wazif bin Muhammad Basir atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Untuk makluman hadirin sekalian, dari tarikh 1 Disember 2020 sehingga 12 Mac 2021, Pertema UiTM Shah Alam telah menganjurkan pertandingan video Digging into Food Science dengan tujuan bagi memudahkan lagi pemahaman pelajar mengenai pengetahuan teori sains dan teknologi makanan melalui penghasilan video. Program ini bermatlamat untuk merangkum kesemua cabang sains dan teknologi makanan termasuklah teknik pemprosesan makanan, pengawetan makanan, kimia dalam makanan dan pelbagai lagi. Di samping itu, melalui platform YouTube yang dapat diakses oleh sesiapa sahaja, program ini dijangka dapat memupuk dan menarik minat pelajar sekolah untuk mengenali lebih lagi tentang bidang sains dan teknologi makanan. Pertandingan ini diharapkan dapat memberi maklumat kepada masyarakat mengenai bidang sains dan teknologi makanan. DiFS telah melibatkan sejumlah 9 kumpulan yang terdiri daripada pelajar sarjana muda sains kepujian sains dan teknologi makanan dari UiTM Shah Alam dan juga UiTM Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Hadirin yang dihormati sekalian, sebagai tirai pembuka bicara, majlis mempersilakan saudari Syazmin Azwani selaku pengarah program Digging into Food Science Video Competition untuk menyampaikan ucapan beliau. Dipersilakan. Okey, terima kasih saudari moderator Karunisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Yang dihormati Dr. Aziza Osman selaku koordinator program sains dan teknologi makanan. Yang dikasihi Dr. Fadilah Zailani selaku penasihat program dan penasihat Pertema.
yang berusaha, para juri yang ada hadir dekat YouTube Live dan juga para pensyarah yang saya sangat hormati. Okay, Alhamdulillah kerana kesempatan ini kita dapat bersama-sama berkumpul pada hari ini bagi menjayakan majlis penutup Digging into Food Science 2020 dan juga 2021 lah. Sebenarnya program daripada tahun lepas. Terlebih dahulu kepada semua pelajar yang hadir, juga saya ucapkan ribuan terima kasih sebab sudi hadir hujung minggu pagi ni, sudi tengok live kat YouTube, live pertama PERTEMA. Terima kasih dan majlis ni tidak dapat dijalankan lah tanpa kalian semua. Okay, hadirin yang saya hormati sekalian. Sebenarnya program ni saya cadang untuk berkongsi ilmu sains makanan kepada masyarakat. Jadi untuk kongsi ilmu ni dan untuk dedahkan apa yang kami ni belajar sebenarnya dalam sains dan teknologi makanan. So saya plan untuk recruit ataupun nak ajak kawan-kawan saya sama-sama kita kongsikan ilmu ni kepada masyarakat dengan cara sekarang ni dengan cara virtual lah, dengan cara buat video dan kita tunjuk apa yang sebenarnya kita buat dalam sains dan teknologi makanan. Jadi lahirlah program Digging into Food Science ni di mana para peserta iaitu terdiri pada pelajar UiTM yang mengambil course sains dan teknologi makanan akan membuat video tentang apa yang kami praktikalnya yang kami lakukan di dalam makmal. Tapi sebab sekarang semua pun dah tak boleh masuk makmal, kita buat video lah daripada rumah dan kumpulkan sama-sama. Dan kita akan tunjuk dekat YouTube lah. Kalau lepas ni kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tengok, boleh tengok dekat channel kami. Semua peserta punya hasil lah dekat situ. Okay, tapi sekarang ni dah sampai dekat penutupnya, kami akan bagi tahulah siapa pemenangnya. Tapi di samping nak beritahu siapa pemenang, kita nak bagi tahulah yang kita nak kongsikan apa yang sains dan teknologi makanan ni berlaku dekat sekeliling kita sebenarnya kat makanan. So tandingan ni pun kita secara adil lah kita tengok dia punya penilaian dia. Kita ada ajak 5 orang juri, kita jemput 5 orang juri untuk mengadili semua video-video ni iaitu teknologis Dr. Eddie Tan PG, wakil daripada UiTM Kuala Pilah, Cik Aina Atira, wakil daripada Fakulti APB Shah Alam, Puan Siti Mahani Mardi daripada sebagai pembantu makmal UiTM Shah Alam dan juga Cik Nur Azman, pembantu makmal UiTM Kuala Pilah dan juga Cik Nur Harmiza Harun, wakil daripada Sekretariat Mahasiswa Fakulti FSG. Dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada semua para peserta dan juga tim saya lah, PERTEMA yang sanggup dan korbankan masa untuk menjayakan program ni. Dan akhir kata saya ingin mengucapkan syabas kepada para pemenang dan semua para peserta sebab anda telah berjaya mengongsikan ilmu kepada semua kepada masyarakat dekat platform yang umum. Sekian, terima kasih. Itu daripada saya. Assalamualaikum. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Saudari Syazmin Azwani atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Sekarang, Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan Dr. Fadilah binti Jailani selaku penasihat program DiFS Video Competition untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan majlis penutup program. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengurusi majlis, Cik Khairul Nisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Yang dihormati Koordinator Program AS246 Dr. Azizah Osman, barisan juri DIFS serta para pensyarah sains dan teknologi makanan daripada kedua-dua kampus Shah Alam dan Kuala Pilah yang berusaha barisan jawatan kuasa program DIFS yang dipimpin oleh Saudari Syazmin, yang dikasihi anak-anak pelajar AS246, seterusnya penonton yang mengikuti siaran langsung channel YouTube PERTEMA. Buat julung kalinya kita menggunakan platform ini untuk kita reach out kepada semua pelajar AS246 terutamanya, tapi konten lebih menjurus kepada semualah. Semua kita panggil, kalau masyarakat di media sosial ni kita panggil netizen ya. Okay.
Terlebih dahulu saya ingin merakamkan penghargaan kepada jawatankuasa program di atas jemputan untuk meraihkan majlis penutup program ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan serta mahasiswa-mahasiswi sekalian kerana sudi meluangkan masa hujung minggu yang sangat berharga bersama keluarga untuk turut sama meraihkan pada pagi yang penuh berseri dan juga penuh keberkatan dalam majlis penutupan dan penyampaian hadiah program Digging into Food Science atau singkatannya DiFS. Hadirin yang dihormati, seperti yang pengacara majlis telah maklumkan, program ini bermula sejak tahun lepas lagi iaitu pada 1 Disember 2020 dan ia berterusan sehingga 14 Mac 2021 dengan tujuan untuk memberi peluang kepada mahasiswa-mahasiswi program Sains dan Teknologi Makanan ataupun dalam singkatannya AS246 menunjukkan daya kreativiti masing-masing di dalam menyampaikan info berkaitan bidang ilmu yang mereka pelajari kepada masyarakat umum. Penggunaan media sosial seperti aplikasi YouTube amat mudah dicapai dan pengisian bermanfaat seperti inilah yang kita amat titik beratkan untuk memperkenalkan apakah ia bidang ilmu, sains dan teknologi makanan supaya masyarakat umum lebih jelas apakah peranan seorang food technologist ataupun food scientist di dalam negara kita terutamanya. Hadirin yang dikasihi, video-video ini boleh dicapai di YouTube PERTEMA. Dialu-alukan untuk subscribe dan perolehi dan tonton video yang telah dihasilkan dan ini hanyalah merupakan sebahagian daripada pengenalan kepada kursus utama di dalam program AS246. Antaranya seperti pemprosesan makanan, pengawetan makanan, analisis kimia makanan, ada banyak lagi yang boleh semua tonton untuk mendapatkan info ya. Diharapkan melalui program seperti ini masyarakat dapat memahami dan didedahkan dengan ilmu yang betul berkenaan dengan sains dan teknologi makanan dan melihat betapa sebenarnya luas bidang ini bukanlah sekadar memproses makanan semata-mata. Kita boleh lihat betapa graduan program ini sebenarnya memainkan peranan yang amat penting dalam menghasilkan makanan yang sihat dan berkualiti, namun yang lebih penting adalah untuk menjamin bekalan makanan yang diperolehi oleh masyarakat adalah selamat. Ya, itu adalah objektif utama program Sains dan Teknologi Makanan. Bukan kepada masyarakat umum sahaja, video ini juga boleh digunakan bagi rujukan pelajar Sains dan Teknologi Makanan sendiri. Terutamanya bagi pelajar tahun 1 yang ingin mengetahui dengan lebih dalam lagi apakah ia sains dan teknologi makanan, kerana pada tahun 1 ni kebanyakan kursus yang dipelajari lebih kepada kursus asas, masih lagi belum menjurus kepada bidang-bidang sains dan teknologi makanan. Akhir kata, syabas kepada para peserta yang telah menyertai program ini. Semoga penghasilan video ini merupakan jariah yang dapat memberi impak positif kepada komuniti umumnya. Saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada para pemenang dan saya berharap agar ini akan menjadi satu titik tolak yang lebih banyak lagi dengan lebih banyak lagi perkongsian ilmu di kalangan mahasiswa-mahasiswi sekalian. Adat dalam pertandingan yang pasti ada yang menang, pasti ada yang kalah. Namun itu bukanlah suatu perkara yang kita utamakan, namun usaha untuk sama-sama mendidik masyarakat itu adalah yang lebih penting. Sebab usaha itu adalah satu perkara yang patut kita beri pujian ya, kerana semangat ingin mencuba, semangat ingin bersama-sama dalam sebab projek ini adalah satu projek berkumpulan walaupun kita berada dalam di lokasi yang berbeza-beza, namun kita berjaya menyatukan setiap ahli dengan penghasilan setiap satu video tersebut.
Ya, jadi saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua yang terlibat secara langsung dalam menjayakan program ini, dan juga ahli jawatan kuasa yang bersungguh-sungguh. Saya percaya untuk mencari peserta dalam suasana pandemik ini bukanlah satu perkara yang agak mudah, ya, pujuk rayu dan juga kita war-warkan, itu pun memang sangat-sangat mencabar, ya. Namun walau bagaimanapun, alhamdulillah kita dapat lihat lebih daripada 5 video yang dipaparkan di YouTube PERTEMA, dengan tanpa sokongan dan kerjasama daripada jawatankuasa program, peserta dan juga para juri, ia tidak dapat dilaksanakan dengan jayanya. Dengan ini, dengan Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis menutup program Digging into Food Science 2021. Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Dr. Fadilah binti Jailani atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Hadirin yang dikasihi sekalian, kini masa yang ditunggu-tunggu telah pun tiba. Majlis diteruskan lagi dengan pengumuman pemenang Digging into Food Science Video Competition 2020. Tempat ketiga DiFS Video Competition 2020 yang akan menerima wang sebanyak RM100 Malaysia dimenangi oleh kumpulan 3 yang merupakan kumpulan di bawah penyeliaan Dr. Rasita Vani dengan video mereka yang bertajuk Brown It Your Way. Tempat kedua DiFS Video Competition 2020 yang akan menerima wang tunai sebanyak RM150 Malaysia dimenangi oleh kumpulan 7 yang merupakan kumpulan di bawah penyeliaan Dr. Muhammad dengan video mereka yang bertajuk Feel the Heat of Your Food. Maka dengan itu, tempat pertama DiFS Video Competition 2020 yang akan menerima wang tunai sebanyak RM200 Malaysia dimenangi oleh kumpulan 5 yang merupakan kumpulan di bawah penyeliaan Dr. Siti Roha dengan video mereka yang bertajuk Let Me Meet Your Needs. Tahniah buat semua peserta. Sekarang, marilah kita saksikan tayangan video yang telah disediakan oleh pemenang tempat pertama kita. Assalamualaikum. Hello Malaysia and hello world. I'm Shifa, your host for today's show. Welcome to the Daily Food Talk and thank you for turning in this channel with me. Today, we bring to you a hot topic about the delicious and mouth-watering food, which is meat. And now, let me meet your needs. In these past years, we have been shown by the media the problems that arise in animal slaughtering process regarding the validity of the meat claimed to be halal. Do you strongly believe that the chicken you may have bought from this and this slaughterhouses is halal? We as a Muslim should be concerned on what we eat. Hence today, let's learn together on what is halal slaughtering by our inspiring special honored guest from PERTEMA organization. Hi and thank you Ms. Shifa for having us here. I am Hanani. So for halal slaughtering, I am sure many of us have heard and know about this, but for the benefit of the talk, let's go through the definition of it. Halal slaughtering is a process of animal slaughtering that involves a restraining, stunning if used, and severing of trachea, halcum, esophagus, marik, and both the carotid arteries and jugular veins, wada joint. The bleeding shall be spontaneous and complete. Therefore, in this case, a trained Muslim inspector shall be appointed and be responsible to check that the animals are properly slaughtered according to the Sharia law. So, what are the conditions of lawful slaughtering? In this case, I would like to please Ms. Raihana to explain more about it since she is more expert in this scope. Thank you, Hanani, for such a great explanation just now. And hi everyone, I am Raihana. Let me feed your curiosity on what are the conditions of lawful slaughtering.
Some of us may have learned this before, whether in school or when we witness the slaughtering process during Idul Adha every year. In order to ensure that the slaughtered animal is accepted as halal, Department of Islamic Religions Selangor JAIS have listed out 9 conditions that need to be obeyed. 1. The slaughtering shall be performed only by a Muslim which is mentally sound and no rukun and conditions of such slaughtering. 2. Slaughtering shall be performed only by a Muslim or Ahli Kitab. 3. The act of slaughtering shall be done with niyyah, which is the intention of Allah. Hence, 4. This act of slaughtering shall not be done with niyyah of intention for other than Allah. 5. Make sure that the animal to be slaughtered shall be alive. 6. The animal to be slaughtered has to be an animal that is halal. 7. The slaughtering tool shall be sharp, not nails, teeth, and bones. 8. The slaughter act shall sever the trachea, which is known as halcum, and esophagus, which is known as murray. Last but not least, 9. The death of the animal must be one slaughtering. All these conditions must be complied and obeyed to ensure that the meat on our table is clean and halal. Thank you, Miss Hanini and Miss Raihana, for the impressive clarification on the meaning of halal slaughtering and the lawful slaughtering conditions to be complied. Without wasting any time, let's take a look at this prepared clip. Welcome to Pak Ali's farm. Hi, I am Ma'en Lambo, who is a certified butcher of Pak Ali's farm. Firstly, I will describe the slaughtering pipe followed by the methods of halal slaughtering for chicken and cattle. The slaughtering pipe for chicken consists of outer layer pipe, which is skin, followed by trachea or known as halcum, esophagus known as mari, neck muscle, carotid arteries, and jugular veins known as wadajine. Meanwhile, for cattle, it also has similar slaughtering pipe of chicken, which comprises of skin as the outermost layer, followed by trachea known as halcum, esophagus known as mari, neck muscle, carotid arteries, and jugular veins known as wadajine. Halal method of slaughtering for chicken are performed by incision of the neck of chicken at some point just below the glottis, or known as Adam's apple, using a razor-sharp knife, and it including severing the skin, followed by trachea, which is halcum, esophagus known as mari, and both the carotid arteries and jugular veins known as wadajine. The halal method of slaughtering for cattle are similarly performed like chicken, which are by incision on the neck of the cattle at some point just below the glottis, or known as Adam's apple, using a razor-sharp knife, and it including severing the skin, followed by trachea, which is halcum, esophagus known as mari, and both the carotid arteries and jugular veins known as wadajine. Wow! Such an informative clip of method in halal slaughtering. Back to Miss Hanini. Is there anything you want to add about this halal slaughtering? Actually, in halal slaughtering, there are several things that could be done during the slaughtering process, which in Islam is known as sunnah. Those sunnah include the phrase "in the name of Allah, the most gracious, the most merciful," or in Arabic as Bismillahirrahmanirrahim, has to be invoked immediately before slaughtering. Secondly, invoke salawat on Prophet Muhammad SAW. Thirdly, sunnah for the animal to face towards Qiblat. Furthermore, the slaughtering knife shall be sharp so that the slaughtering process will be fast. Besides, the slaughter act shall sever both the carotid arteries and jugular veins. Next, the person in charge should be in a clean state or suci from hadas kecil and hadas besar. It is also sunnah to let the animal laying on left side of its ribs. Lastly, promptly slaughtering after animal laying. Instead of sunnah, there are some actions that should be avoided during slaughtering process. Those include sharpening knife in front of animal, slaughtering until cut off animal's neck. The act of slaughtering should not be performed by girl or woman. The act of slaughtering also should not be done by fasik people. The person in charge also makruh to be in unclean state or berhadas besar during slaughtering. And lastly, it is makruh to torture the animal before slaughter. This is Raman. He is a chef of a famous restaurant in Bandar Baru. This is Abu. He is a butcher and he sells meat in a market near Bandar Baru. Raman is one of his loyal customers. Raman buys fresh meats and chicken from Abu every day. Every day, Abu will get fresh slaughtered meat from Pak Ali's farm. This is because this farm is certified with halal by Jakim.
However, one day a shocking news happened at Bandar Baru. The news not only posted by television stations but also has been published in newspapers. Hello and good morning, viewers. You're watching Breaking News with me, Muhammad Iswan Kariri. We will bring you the most updated news from all around Malaysia. This time we will be delivering the news that a farm near Bandar Baru has been temporarily closed due to the failure of quality inspection today by Jakim. The inspection is conducted to ensure the process of slaughtering is complying with the standard operating procedures. We are going to obtain the detailed issues that caused the farm to be temporarily closed. Shortly we will be going live to our reporter in the area. I'm connecting to Nadira, who is now in Bandar Baru. Thank you, Muhammad Izwan. Hello and good morning, viewers. I am currently in Bandar Baru. The failure of the quality inspection of this farm mainly not because of the poor cleanliness or unhygienic practices, but it is due to the stunning process that has been carried out by this farm. Pak Ali, the owner of this farm, reported that the increment of order of fresh meats and chicken from his retailer causes him to apply this new technology. However, this method of slaughtering is adopted by Jakim since it is relatively a new technology in our country. According to Director of Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, Datuk Zulkifli, the stunning process need to be assured comply with how animals should be treated according to Islamic Sharia, as it will affect its halal status. Hence, a solution will be made and clarified within this 2 weeks period regarding this matter. I am Nurul Nadira Said and the cameraman Muhammad Nazri reported back to the studio Muhammad Izwan. Alright. Thanks to Nurul Nadira was reported the hello slaughtering issue that happened in Bandar Baru, Selangor. Viewers, this is breaking news for today. You can follow the next development in breaking news 1 hour ahead. I am Muhammad Iswan Kariri Retreat. See you. Hence, Jakim takes action by performing a discussion to solve the problems. A committee called Musakara Jawat and Kuasa Fatwa Majelis Kebangsan has discussed and come out with a solution regarding this matter. The solution will be clarified through a Jakim webpage after 2 weeks. Terima kasih Nadira atas perkongsian sebentar tadi, dan sekarang anda bersama saya Syifa dalam segmen lafaz tasmiyah yang mana merupakan lafaz yang wajib dibaca ketika penyembelihan. Jumhur fuqaha berpendapat bahawa lafaz tasmiyah hanya mencukupi membaca bismillah, akan tetapi yang paling afdalnya adalah dengan disertai takbir iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Ini berdasarkan riwayat dari Anas radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah SAW menyembelih kurban 2 ekor kibas putih yang bertanduk. Beliau menyembelih dengan tangan sendiri sambil membaca bismillah dan takbir dan menginjakkan kaki beliau di pangkal leher biri-biri itu. Hadis riwayat Muslim. Seterusnya kita beralih pada syarat-syarat bacaan tasmiyah yang mana perlu dipenuhi semuanya. Pertama, tasmiyah tersebut dibaca semata-mata kerana persembelihan dan bukan atas tujuan lain. Kedua, dimaksudkan dengan menyebut nama Allah ialah membesarkannya dan tidak boleh dalam bentuk doa seperti Allahumma, kerana ini tidak dikira tasmiyah. Ketiga, hanya menyebut semata-mata nama Allah ia disertai dengan nama lain sekalipun nama Rasulullah seperti Bismillah Rasulullah, kerana ini tidak dikira sembelihan atas nama selain dari Allah. Keempat, Imam Malik berpendapat bahawa tidak harus membaca Bismillahirrahmanirrahim kerana lafaz Ar-Rahman dan Ar-Rahim bererti rahmat dan sembelihan adalah merupakan azab. Maka adalah tidak sesuai menyebut lafaz Ar-Rahman dan Ar-Rahim dalam tasmiyah. Seterusnya kita beralih kepada waktu bacaan tasmiyah. Jadi, bila lafaz ini dibacakan? Bacaan tasmiyah dibahagikan kepada 2 bahagian sembelihan. Sembelihan pertama ialah sembelihan ikhtiyariyah, di mana waktu lafaz tasmiyahnya dibaca semasa sembelihan dilakukan dan tidak boleh mendahului bacaan tasmiyah kecuali dalam masa yang singkat sahaja. Sembelihan kedua ialah sembelihan Tahniah sekali lagi saya ucapkan kepada semua pemenang. Dengan ini, saya mewakili pihak penganjur ingin mengucapkan rasa syukur dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan majlis kita pada hari ini. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kesemua video yang disediakan sepanjang DiFS Video Competition ini boleh ditonton di saluran YouTube PERTEMA UiTM Shah Alam. Kami juga mengalu-alukan anda semua untuk mengikuti perkembangan kami di Facebook, Twitter dan juga Instagram PERTEMA UiTM Shah Alam.
Semoga video-video yang dihasilkan memberi manfaat dan lebih pendedahan kepada masyarakat tentang bidang sains dan teknologi makanan, terutamanya pelajar sekolah yang bakal menjejakkan langkah ke alam universiti dan para pelajar baharu yang kurang memahami bidang sains dan teknologi makanan. Terima kasih semua atas kerjasama anda pada hari ini. Kami telah memberikan pautan tinjauan maklum balas mengenai program DiFS Video Competition ini dan kami sangat menghargai jika anda melengkapkannya dan memberikan komen anda. Sekian saja daripada kami. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.